Assalamualaikum. Okay, hari ni tunjuk cara buka dia kat Sedapnya. Okay. Ni sejuk-sejuk tau, baru keluar daripada peti sejuk. So kita buka klip ni. Klip ni buka. Shake. Kemudian buka. So ini dia Sedapnya 7%. Ada 4 bahan kat dalam ni. Ada gula batu, ada gula putih, Sedapnya 7%, dan ginseng. So kat dalam ni ada ginseng. Sangat-sangat sedap kalau minum sejuk-sejuk. Bye, Assalamualaikum.